dia di sini. Okey, terlebih dulu saya nak ucapkan, you know, tahniahlah kepada kerajaan Malaysia di bawah PMX kerana mengambil keputusan untuk tidak merayu mengenai ketetapan mahkamah tinggi Kota Kinabalu yang mengarahkan kerajaan pusat segera memulangkan hak 40% hasil kepada kerajaan negeri Sabah mengikut perjanjian MA 63 tuan-tuan. Jadi ini satu langkah yang terbaik yang dibuat oleh PMX dan saya juga ada menerima mesej daripada sahabat saya yang mengatakan akhirnya dalam banyak-banyak dalam banyak-banyaklah dalam ramai-ramai Perdana Menteri Datuk Seri lah Perdana Menteri yang memberi kembali hak ini kepada rakyat Negeri Sabah uh, namun begitu ialah akan berlaku uh, rundingan uh, di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sabah mengenai mekanisme yang sesuai uh, untuk menentukan 40% hasil yang patut diberikan kepada rakyat Sabah Okey tuan-tuan uh, ialah uh, saya pun sendiri sebelum ini tak ambil pusing pun tuan-tuan eh, mengenai isu 40% uh, hasil yang harus diberikan kepada kerajaan ini. Sabah kerana ialah ha, semasa pemerintahan kerajaan BN tuan-tuan mereka -tuan, dah memerintah uh, you know uh, Sabah uh, uh, sekian lama hampir 30 lebih tahun kenapa perkara ini tidak diselesaikan jadi apabila saya melihat pemimpin-pemimpin barisan nasional yang pada ketika itu kerajaan dipimpin oleh Uh, BN uh, mereka mengatakan wah ini satu benda yang terbaik dan dinanti-nantikan. Wow. Uh, saya rasa pelik tuan-tuan. kerana yang mengulas ini adalah daripada orang-orang uh, uh, BN yang sebelum ini bersama dengan you know Tun Mahathir uh, bersama dengan Pak Lah uh, bersama dengan Tun uh, bersama dengan uh, Datuk Seri Najib Razak dan dan begitu juga uh, semasa pemerintahan PN 33 bulan kenapa mereka tidak ada usaha uh, untuk mengembalikan hak 40% ini ya ada orang mengatakan yang kerajaan telah memberi pemberian uh, pemberian khas uh, uh, iaitu satu interim ataupun sementara kepada kerajaan negeri Sabah tetapi uh, ia tidak selari ya uh, dengan peruntukan 40% itu Uh, dan uh, mereka mengatakan ini bukan yang termaktub uh, di dalam perlembagaan dalam perjanjian eh, uh, MA63. Jadi bagi saya agak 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 sinikal, uh, cynical agak apa agak uh, lawak juga eh, uh, kerana perkara ini telah belang berlaku 30 tahun eh, uh, yang dulu uh, semenjak daripada 1974 sehingga sekarang eh uh, perkara ini tidak di uh, dimainkan dengan begitu teruk dan begitu you know uh, kritis sekali. Uh, tapi itulah uh, apabila kerajaan sekarang uh, itu kerajaan perpaduan yang dibentuk oleh beberapa entiti parti di Malaysia ini uh, ia melambangkan yang kerajaan itu uh, bukan kerajaan dominan, uh, bukan satu kerajaan yang kuat. Yang mana kita boleh kata hey Sabah You must follow us. Itulah. Itu yang berlaku sebelum ini. Tetapi, you know, apabila kerajaan yang dibentuk oleh komponen-komponen parti politik, maknanya mereka harus berkompromi. Dalam isu ini, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengambil pendekatan yang bijaklah bagi saya untuk tidak membenarkan Jabatan Peguam Negara untuk meneruskan rayuan. Kita sudah maklum eh uh, UBCO uh, di mana presiden mereka eh Iwone telah meletakkan jawatan kerana tidak berpuas hati dengan tindakan eh uh, orang kata apa uh, peguam negara yang ingin memfailkan rayuan dan akhirnya UBCO uh, uh, keluar pakatan harapan uh, dikatakan yang Iwan Benedick itu adalah pengerusi PH. Tapi ada juga yang menyangkalkan dia bukan pengurusi. Dia cuma, yalah orang letak sajalah. Eh, bagi ada. <tuk> tak tahulah tuan-tuan. Eh, eh. Jadi untuk makluman tuan-tuan, eh, isu hasil ini, 40% ini, kita kena faham. Ha, ni saya pun nak kena bagi tahu juga sebelum ni saya pun kurang pasti juga. Tapi biasalah tuan-tuan, eh, ilmu-ilmu maklumat-maklumat ini, ya eh, boleh dicari. Eh, boleh dicari. Boleh dicari. Uh, dan uh, tidak susah uh, untuk kita faham uh, dalam konteks apa yang, uh, you know, uh, apa yang orang Sabah tuntut sekarang ini dan menggunakan dia sebagai satu alat politik uh, dalam kempen uh, PRN Sabah yang ke-17. Ya, yeah, uh, memang parti-parti politik lain gusar dengan tindakan yang akan diambil oleh uh, peguam negara ini lebih-lebih lagi BN yang mereka memang beria-ria mereka bersungguh-sungguh uh, untuk uh, menawan kembali Sabah uh, daripada GRS kerana mereka pernah memimpin Sabah sebelum ini tuan-tuan uh, dan bagi saya ialah orang Sabah mungkin menganggap BN ada jasa BN ada memainkan peranan Cuma pada ketika mereka menjadi kerajaan dominan, ialah mereka boleh, you know, memberi uh, imbuhan-imbuhan ad-hoc, uh, imbuhan yang boleh menyenangkan. Uh, Perdana Menteri datang, nah, satu bilion. Lepas ni datang lagi, nah, dua bilion. Nah, begitulah contoh, tuan-tuan. Uh, orang Sabah ini, dia menghargai dan dia suka pemimpin-pemimpin daripada Semenanjung, Datang ke Sabah, you know, memberi sesuatu untuk kesejahteraan mereka. Tidak ada masalah bagi saya. Kerajaan pusat datang ke negeri-negeri, nah, sejuta. Nah, sepuluh juta. Eh, kepada kerajaan negeri untuk, you know, menjalankan apa-apa sahaja yang mereka mahu. Jadi, kerajaan negeri harus memainkan peranan mereka untuk menggunakan duit, you know, duit yang diberikan itu untuk membuat uh, sesuatu uh, ataupun merancang sesuatu bagi penduduk negeri tersebutlah. Okey, berbalik kepada you know uh, hasil uh, 40% yang yang akan diberikan uh, uh, semula sebagai hak. Uh, ini bukan satu benda yang tawar-menawar, uh, ini satu hak rakyat Sabahlah. Jadi saya harap uh, kerajaan uh, yang sedia ada sekarang ini, kerajaan Madani ialah harus berbincang dengan kerajaan Negeri Sabah selepas uh, PRN Sabah yang ke-17 nanti. Jadi bagi saya sekarang ini, untuk kempen pilihan raya, siapa-siapa pun dah tak boleh gunakan uh, isu MA63 40% hasil Sabah ini uh, untuk menyerang, uh, especially kerajaan uh, madani ataupun kerajaan perpaduan yang mempunyai komponen parti iaitu BN Uh, PKR, di Amanah Amanoh uh, dan JRS uh, maka warisan pun dia harus tukar uh, dia punya strategi lah cai <laughs> cai cai cai